You tahu kan parents kita nak jodohkan kita? Oh, ya ke? Saya ingat datang makan je. Apa-apa lah. But please, kita ni bukan hidup dekat zaman dulu. Parents yang tentukan jodoh kita. Lagipun I ni dah ada girlfriend. And I yakin you pun mesti ada boyfriend kan? Mana ada? Saya ni masih single dan available tau. Tapi tak desperate lah. Okay? Kalau macam tu, you pujuk your mom, suruh stop semua benda ni. Awak tak rasa ke cinta lepas kahwin, dapat restu parents ni, semua tu lebih manis, lebih ikhlas, lebih real? Bella, sorry tak kalau I kecewakan you. But I don't know you. I tak pernah suka you. And I love my girlfriend, Hannah.